You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums. You're the apple of my eye. And I love you so, and I want you to know that I'll always be right here. And I love to sing 2 songs to you because you are so dear. Okay, so we start with process of secondary growth at the stem. So dekat batang pokok at the stems, the secondary growth take place when the vascular cambiums divide actively through mitosis. Okay, saya draw sikit untuk awak nampak. Okay, saya draw untuk vascular cambiums dahulu. Okay. Okay, yang paling luar adalah phloem. Yang paling dalam adalah xylem. Okay. So the vascular cambiums dekat mana? Vascular cambiums in between xylem and phloems. So these vascular cambiums actively divide through mitosis to form new cells untuk hasilkan sel baru. So dekat sini akan hasilkan sel baru. So sel baru ini akan dihasilkan ke sini. Okay, betul? So what will happen? Apa yang akan berlaku ialah formations of new cells layer or tissues. Okay, awak tengok drawing saya. Okay, this is vascular cambium. Okay, this is the previous phloem. So we call it as primary phloem. Okay, phloem yang asal tadi. Okay, for the previous xylem, we call it as primary xylem. So the vascular cambiums at the middle in between primary xylems and primary phloems actively divide through mitosis to form new cells yang banyak-banyak dan juga membentuk tissues. So ini adalah xylem, primary xylems. So dekat sini adalah secondary xylem, iaitu xylem yang baru. Okay, here is the primary phloem. The vascular cambiums divide to form new cells that forms tissues. This one, the new phloems, we call it as secondary phloem. Okay, got it? So that's why we say that the cells at the cambium ring divide inward ke dalam, sebab dekat dalam ada xylems, okay, forming secondary xylem. Whereas the cells at the cambium rings which divide outwards keluar, sebab dekat luar ada phloems, dia akan bentuk secondary phloems. Okay, senang. Okay, another one is yang awak kena tahu ialah secondary xylem and secondary phloems, dia akan tolak dia punya primary. So kalau xylem, primary xylem dekat dalam. So secondary xylems that's newly forms akan tolak primary xylems ke dalam lagi, ke center of the stem. Whereas for the secondary phloems, dia akan push the primary phloems outwards, keluar, pergi ke epidermis, iaitu ke dinding stem. Okay, easy, senang. Okay, primary xylem layer is pushed toward the center of the stem. Okay, ini kita dah discuss tadi. Okay, ini saya lukis section. Okay, ini adalah vascular cambium. Okay, yang paling luar
dan yang paling dalam. Ini yang selalunya awak akan confuse. Which one is primary, which one is secondary, which one is phloem, which one is xylem. So bear in mind xylem dekat dalam. Okay, sebab tak nak bagi banyak hilang air. So xylem means that these two yang dekat dalam ini adalah xylem. These two yang dekat luar ini adalah phloem. Okay. And then dekat luar ini, okay, dekat luar ini adalah kulit. Okay, epidermal cell. Okay, epidermis, itu kulit batang kayu. So, awak dah tahu dah phloem mesti ada dekat luar, xylem dekat dalam. So, how to know where is the primary and secondary? Okay, awak cari dulu vascular cambium. Vascular cambiums akan hasilkan new cells. So, kalau yang new mesti yang baru. So, second. Okay, yang baru akan terhasil dekat vascular cambium. Yang lama, primary, akan jauh daripada vascular cambium. Okay, because yang secondary akan terus dihasilkan dan akan tolak yang primary tadi. So, this is at the A, primary xylem, B, secondary xylem, C, secondary phloem, D, primary phloem. Okay, secondary xylem at B push the primary xylems inward ke dalam. So, dekat tengah-tengah batang. So, dekat tengah-tengah batang kita panggil pith. Okay, whereas for the secondary phloems will push the primary phloems outwards. Pergi tolak hampir-hampir dekat epidermis. Okay, easy, senang. Okay, primary xylems. Primary xylems yang tadi, okay, yang saya lukis tadi, primary xylems ini, dia akan compress sebab dia ditolak ke tengah. So, once primary xylems ini compress, once the primary xylem compress, ditolak ke tengah, sampailah dia forms stronger wood. Okay, primary xylem ini bila dia dah tolak ke tengah, sebenarnya primary xylem ni bila dah terhasilnya secondary xylem, primary xylem ini tak akan ada function lagi. Dia akan jadi dead cells, dia akan jadi tisu yang dah mati. So primary xylems ini dia akan bagi support sahaja kepada stem. Sebab apa dia bagi support? Sebab bila dia mati, okay, the wall of the xylems ini ada lignin. So lignin ini, lignified xylem ini, lignin ini keras. Dinding xylem ini keras sebab dia ada lignin. So bila dia keras, dia tak ada apa-apa dalam tu, so dia akan bagi mechanical support untuk plant. That's why we said that primary xylems, once dia dah compress, dia akan form stronger wood because of the lignified wall. Dinding yang ada lignin. Okay, lignin ini keras. Okay, so what will happen to the secondary xylem pula? Okay, secondary xylems dia compress. Okay, secondary xylem ini dia compress dan dia akan, okay, secondary xylems kalau dia dihasilkan keeps produce, dia akan increase the circumference. So secondary xylems, secondary xylem ini kalaulah dia banyak-banyak dihasilkan, dia akan menyebabkan stem itu semakin wider, semakin lebar. Okay, increase in circumference. So kalau dia semakin lebar, dia akan tolak semua benda ni keluar. So apa jadi kepada epidermis kalaulah ditolak press against the epidermis? So kalaulah press against epidermis ini akan boleh crack, boleh pecah. Okay, ini yang bahaya kalau dia crack. So macam mana nak protect the plant kalaulah epidermis ini crack bila terbentuknya secondary xylem ini? Okay, cork cambium akan take place.
Cord cambium ada dekat mana? Cord cambiums ada dekat berhampiran dengan epidermis of stem. So cord cambium ini akan divide actively. So dia juga akan divide actively. Okay, saya lukis dekat sini. Okay, ini adalah epidermis of the stem, iaitu outer layer of bark. Okay, bawah daripada tu ada cord cambiums. Kalau nama dia cambiums, dia mesti akan sentiasa membahagi. Okay, this is the cord cambiums. Saya punya drawing tak cantik. Okay, ini adalah cord cambium. Okay, so this cord cambium ini, dia akan divide. So, bila dia divide, dia akan hasilkan something yang dekat sini. At A dan something dekat sini yang baru. At B. Okay. Okay, so kalau yang dekat B ini, yang dekat dengan epidermis, okay, dia akan hasilkan cord cell. Okay. Yang dihasilkan dekat dalam ini, kita panggil dia sebagai cortex. Okay, kalau awak ingat tadi, kalau secondary xylem itu dia compress, dia akan tolak. Okay, secondary xylem tadi, dia akan tolak semua benda against the epidermis. So, epidermis ini akan crack, pecah. Okay, siapa yang nak tolong protect the plant sekarang ini? Yang tolong protect the plant sekarang ini adalah the cord cells ini. Sebab dia akan bentuk a layer untuk lindungi plant ini. Sebab epidermis tadi dah pecah. So nak protect from what? Protect from insects and also pathogen. So saya ada mistake sikit. Ini adalah from. Okay dear, this is the overview for the secondary growth at the stem. Okay, for the first year, pada tahun yang pertama itu, for the first year, okay, only primary flowworms and primary xylem. And at the middle, the green color one, yang warna hijau ini adalah vascular cambium. Okay, second year, okay, the vascular cambiums, the green color one ini, dia divide to form secondary flowworms and also secondary xylem. Okay, and the third year pula, dia nak cerita, secondary xylems become thickened, lignified wall. And this secondary xylems, dia tak ada function, dia tak ada function macam primary xylem biasa. Okay, dia cuma nak provide mechanical support. Dia tak ada function macam primary. Okay, this is the overview for secondary growth at the stem. Okay, for the first year, awak tengok dekat sini, for the first year, only the green color is vascular cambium. Okay, this is the primary xylem and primary flowworm. For the second year, this plant undergo secondary growth, produce secondary flowworm. Okay, this one secondary flowworms and secondary xylems. Secondary xylem push inward the primary xylem. Okay, whereas secondary flowworm push outwards the primary flowworm. And for the third year, formations of thickened lignin wall of secondary xylem. Secondary xylems yang dah dinding dia dah tebal dengan lignin, dah keras dengan lignin. Okay, dia nak bagi mechanical support. Okay, just quick recall sahaja. Okay, vascular cambium. This is vascular cambium.
these vascular cambiums divide actively to form secondary. So this is secondary, inside secondary xylem, outside secondary phloem. Okay, secondary xylem will push inward the primary xylem, whereas for secondary phloem, push outwards the primary phloem. Okay, but based on these diagrams, awak tak jumpa primary phloems. Okay, normally primary phloem selalunya dia akan hancur bila dia dah ditolak keluar against the epidermis. So selalunya primary phloems dia dah damage. Okay, dia dah hancur waktu tolak ke against epidermis. Okay. Okay, this is the overview. Okay, where is the vascular cambium? This is vascular cambiums. Divide to form secondary secondary xylem inside. Okay, and secondary phloem outside. Secondary phloem push outside the primary phloems, whereas secondary phloem push inward the primary xylem. Okay, another one is the cord cambiums. Cord cambiums divide inwards from cortex. Cord cambiums divide outwards to form cork cells or cork tissues. Okay, that one's for the process of secondary growth at the stem. Now we proceed with the process of secondary growth at the root. Okay, for the roots, actually the process of secondary growth in the groups is quite similar to the process of secondary growth in the stem. Cuma ada sikit je beza. Okay, the difference is, saya explain. Okay, for the secondary growth in the roots, sama macam dekat stems, the vascular cambiums in between xylem and phloems will divide actively by mitosis. Okay, awak nampak warna biru ini? Okay, biru ini vascular cambiums tapi dia dalam bentuk macam ni. Okay, yang warna merah kat tengah ini itu adalah primary xylems. Okay, yang warna yang warna biru dekat dengan vascular cambium ini adalah primary phloems. Okay, so awak mungkin tak nampak sangat, so saya terangkan dekat drawing ini. Okay, untuk root, dia punya bentuk macam star, bentuk macam bintang. Okay. Yang dekat tengah ini adalah pit, tengah-tengah. Okay, ini adalah xylem. Xylem. Okay. Ini adalah phloem. Okay, ini adalah phloems. Okay, yang dekat sini between xylem and phloem, yang saya shade, yang saya loretkan ini adalah vascular cambium. Okay. Dekat root, vascular cambium ini dia tak bercantum pada asalnya. Okay. Untuk secondary growth, these vascular cambiums dia akan combine together. Dia akan bercantum sampai dia membentuk cincin. Okay, saya cantumkan vascular cambium ini. Okay, can you see? Boleh nampak? Okay, sekarang ni bila vascular cambiums combines and fuse, it will forms a ring. Bentuk macam cincin. Okay, sama macam gambar dalam textbook awak ni. Okay, so far got it? Boleh faham? Okay, and then once dia dah combines, dia forms complete ring. So apa yang berlaku ialah dia akan undergo cell division. Okay, saya lukis once again. Saya lukis satu saja.
Okay, ini flowworm, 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 flowworms. And then bentuk ring vascular cambium. Yang saya loretkan ini. Okay, itu adalah vascular cambiums. Okay, here is the xylem. Okay, these vascular cambiums will undergo cell division, mitosis process, will produce the secondary xylem and secondary phloem. This is the primary xylem, primary phloems. So these cambiums divide to form secondary xylems and secondary phloems. So dia akan form secondary xylems and secondary phloems. So awak tengok dekat gambar ni, primary xylems akan being pushed inward ke dalam, whereas for primary phloems will be pushed outwards because formations of secondary xylems, and formations of secondary phloem. Okay, lebih kurang sama macam dengan stem, cuma beza dia untuk root vascular cambiums dia akan combine together to form ring form untuk bentuk cincin dahulu. So what will happen? Okay, so root akan become increase in circumference, akan jadi wider, akan jadi tebal dan jadi thicker, lagi tebal dan lagi lebar. Okay, whereas dekat root, dekat akar, okay, dekat akar dia juga ada root cambium. Dia juga ada cork cambium. Cork cambiums, kalau awak nampak petaan corks ini, dia mesti dekat dengan epidermis, dekat dengan kulit. Okay, so cork cambiums sama macam stem, cork cambiums akan divide to form cork cells, which is give protection. Okay. Kalau awak pergi jalan-jalan atau awak pergi taman, awak akan normally jumpa dengan kerusi atau meja yang ada bentuk macam ni. Okay, so ini sebenarnya salah satu dekoratif yang natural, okay, yang datang daripada pokok, bukan kita manusia yang lukis. Okay, so this is, we call it as annual growth ring. Okay, annual growth ring. Annual maksud dia tahunan. Okay, kenapa kita panggil dia annual growth ring? Sebab awak akan nampak dia dalam bentuk ring. Itu dalam bentuk cincin. Dan growth sebab dia involve growth, secondary growth. Annual sebab dia depends on season. Setiap tahun ada berapa season. Macam tu. So the age of plants living in temperate climates can be determined based on annual growth ring in the stem. Okay, such as waktu spring awak akan nampak brighter ring. Ini waktu spring. Dan dia lagi tebal. Awak nampak dia lagi tebal, lagi cerah. Whereas waktu summer, kita akan nampak warna yang gelap ini. Warna gelap ini dia nipis. Dia tak tebal sangat. Okay. Okay, this is because of the different seasons yang berlaku, yang mana different seasons ini menyebabkan different situations in secondary growth of plant. Disebabkan ada berbezanya musim-musim, jadi secondary growth pun dia being affected. Dia pun akan terjejas. Okay, contohnya, during spring, pada waktu spring, ada enough water supply and sunlight. Okay, jadi lagi banyak photosynthesis. So plant akan require more water and sunlight. So pada waktu itu xylems bigger, iaitu dia lagi luas, lagi besar ini. Sebab ada banyak, dia nak transport more water. Okay, tapi dia punya wall of the secondary xylem is thinner, nipis sahaja. Sebab dia dah being support by water. Okay, that's why kita akan nampak dia appear brighter sebab dia lagi banyak air dalam tu. Okay. Whereas during summer,
During summer, growth is not suitable. Selalunya pada waktu summer ni kurang air. So xylems akan transport less water. So xylems akan jadi small sahaja. Akan jadi kecil sahaja. Tapi nak bagi support sebab kurang air untuk bagi mechanical support, so xylem kena ada thicker wall. So bila ada thicker wall, kita akan nampak dia appear darker. So every year ada berbeza seasons dan awak akan nampak bentuk ring yang ada beza-beza warna. So kita boleh kira berapa umur pokok itu berdasarkan berapa bilangan ring yang ada dekat stem. Okay, as I said before, secondary growth takkan berlaku pada semua tumbuhan. Hanya berlaku pada woody plant, okay, mostly dicots and some monocots sahaja. Okay, hanya beberapa monocots sahaja. Okay, most of the monocots do not undergo secondary growth. Okay, what types of monocots that can undergo secondary growth? Contohnya, agave species. Okay, agave species ini, aloe species, aloe vera, lidah buaya and dracaena species. These are the type of monocots that undergo secondary growth. Bear in mind, not all plants undergo secondary growth. Okay, bukan semua tumbuhan yang undergo secondary growth. Okay, that's all for today. Okay, sorry for my inconvenience video. Ada noise yang background tu yang bising, so awak just ignore the noise. We just focus on our lesson. So bye bye. See you next time in our next topic, necessity of primary growth and secondary growth. Bye bye.